挨拶。É de forma que dá muito sim. Thank you.
Nah, lebih banyak ini. Jadi dia masuk. Penat pula. Kaki pasti dia tak diikat dah. Kakak. Puncak 1784. Macam mana kau tahu Dewa? Cubuk kan. Dia dah kami nampak tapi tahu pun. Sepeda hitam. Hitam pun, dia dah betul lah. Setelah kau pun saya tengok macam ni. Pol, sepeda kau hitam kan? Yelah, Pol. Aku ada lagi malu. Ha, kasih lalu. Bye. Tak laju kan? Tak. Ya. Kebak naik. Dah 28, dah tak lepas kita buat dia. Kalau macam mana boleh lah. Patah balik, salah jalan. Tetap jalan. Dah jumpa jalan. Turun. Puncak balik. Buluh manis.
Ada detek tak. Tuah. Tuah tadi dah naik dah. Ha? Ah, semua. Ha, ah, kawan marah. Yok, okey yok. Okay, marah. Final stage. Lari benar ni nampak ah. Insya-Allah, bismillah. Sami detek cik. Ya, dia tu. Apa dia macam apa? Squad padu depan. Tu puncak tipu satu. Turun lagi, meaning that akan ada naik. Tipu empat. Ketepi. Rokok kretek, Pak. Rokok kretek.
Ini apa nih? Tipuan nih. So, si Amin ambil gambar dulu dan kita bertukar lah kan. Teman. Okey, satu. Tak nampak okey ke? Ini tak apa. Tak ni lah. Sikit lagi. Pandu je. Tapi tak boleh ramai-ramai lah. Sebab dia kecil je. All the best. Terima kasih, Mat. Nama budak-budak, Mat. Right, Sada, Borneo, guys, come on down. Gather round, boys. Well done. Oh, wow, that was an absolutely beautiful. Kau berjalan ya, Sada? Dia kan bawa peturun. Guru. Apa teruna? 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Mat, jalan sian apa? Gerak ya, gerak ya. Tak boleh pakai tu. Kau di gel tu kan, riparil eh? Tak ada, riparil. Yang macam tu. Buat kan?
something. Ya Allah, kenapa saya jatuh macam tu? Eh, rezeki Tuhan nak bagi saya jatuh. Ya ke? Okey lah. More story to story lah. Tengok macam aku, ha. Lupa apa? Oh, banyak.